Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baca surah sebelum kita start belajar. Okey, keluarkan Al-Quran. Yeay, masalah lah. Ada masalah sekejap. Amar. Tuhan, Al-Quran. Kita surat. Amin. Okey, dah buka muka surat 600. Dah. Siapa belum ready? Tolong buka kamera semua. Maklumat cakap apa? Okey, kita baca sama-sama. Maklumat nak dengar. Maklumat tak nak dengar, berterabur. Boleh? Okey. Okey, bismillah. Buka mic semua. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Banat diam. Okey, bismillah.
Alhamdulillah. Okey, Banin diam. Banat pula. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qur'an. Okey, alhamdulillah. Allahul Azim. Okey, sadaqallahul Azim. Okey, tutup Quran. Okey, jadi malam ni kita akan belajar subjek tajwid. Okey. Hilang tak suara Mu'alimah? Jelas. Suara apa tu bising sangatlah. Okey, sekejap ya. Okey, boleh buka muka surat 21. Kejap. Okey, buka muka surat 21. Dah. Aku teks ke Mu'alimah? Okey, tengok muka surat 21 tu. Okey. Tolong baca muka surat 21 dengan 22. Okey. 5 minit. Okey, jangan bising. 5 minit. Ini tolak. Faham? Ah, mana bukunya?
Tunjuk, tunjuk. Mana? Muka surat 21. Eh, baca. 5 minit tau. Nun dan Mim Syaddah. Okey, dengar tak? Dengar. Okey. Dengar. Dengar. Dah baca belum? Muka surat 21 dengan 22. Belum. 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 Baca dulu. Okey, baca. Insyad, baca Insyad. Hah? Baca, baca. Okey. 21 dengan 22. Hello. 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 Kita ada ni. Test, test. Test, test. Test, test. Baca. Okey, baca. Berapa kadar panjang guna? Okay, sebelum ni kita dah belajar makrosh dan haichum. Okay, tengok kat petikan tu. Dah bebas dulu. Alina putus-putus. Saya kurang dengar. Ha? Saya tak putus-putus tapi bising. Ah, ada bising tu yang. Eh, siapa dah tulis? Baca nanti kita bincang, okey? Siapa nak tulis jeni? Ini mesti amal ni. Okey, dah baca kan? Okey, kita tengok. Petikan dia. Apa dia Nun dan Mim Syaddah? Okey. Apakah kadar panjang guna itu? Jadi ustaz tu dia jawab, guna ialah suara yang keluar daripada rongga hidung. Kat mana rongga hidung? Kat mana? Eh, 10? Kat mana semua? Rongga hidung.
tak? Tak. Ha, dekat mana rongga hidung? Okey, kadar panjang bacaannya ialah 2 harakat. Apa lagi lah? Harakat. 2 harakat. Okey, jadi jadi kuriknya tanya bagaimana cara membaca nun ataupun mim syaddah. Ya Ustaz, ia mesti dibaca dengan apa? Dengan gunnah kan? Ya. Dengar tak? Aku tak dengar. Dengar tak suara orang? Saya tak. Saya kurang dengar sebab dengar suara orang lain. Okey. Apakah maksud gunnah? Ah, tadi Malimah dah baca, gunnah tu adalah suara yang mana dia keluar daripada rongga hidung. Ah, tengok dekat buku teks. Okey, lepas tu nampak tak depan ni? Tak? Okey. Ha, kan kita baca kat sini kan, betul tak? Kan? Ya Auni, kenapa? Okey, jadi kita tengok muka surat sebelah ni. Apakah dia huruf gunnah? Okey, huruf gunnah dia ada 2. Okey. Yang pertama toilet. Okey. Yang pertama adalah nun syaddah. Macam mana huruf nun syaddah? Ha? Macam mana huruf nun syaddah? Ni kan, nampak tak kat sini? Okey. Yang kedua adalah mim syaddah. Ah, mim tu dia mesti siapa conteng ni? Ada balik. Apa Naruto Legends tulis ni? Amal. Alah, Naruto Legends tu cara bacaan dia mesti wajib. Wajib memberikan sifat dengungnya dengan sempurna. Lepas tu dia mesti dengar tak? Okey, kadar bacaan dia mestilah 2 harakat. Tadi huruf apa? Huruf gunnah dia berapa tadi? Ada? Ustaz, ada berapa? 1. Amah, ada. Razan. Berapa? Ada berapa Razan? Huruf gua Malimah. Malimah tak dengar. Bising. Tak dengar. Sekejap. Orang lain bising. Okey. Okey, huruf gunnah ada 2 iaitu nun syaddah dan mim syaddah. Okey. Ingat contoh gunnah dalam kalimah. Yang kita letak warna oren apa ni? Okey. Kita tengok huruf gunnah. Sekejap. Siapa yang main ni? Amal. Umar yang bising. Sabar jap. Okey, contoh gunnah dalam kalimah nun. Kita tengok. Yang pertama, inna. Okey.
Okey. Tulis kalau nak tulis, tulis. Yang kedua, inna. Okey. Yang ketiga, jannatin. Huruf dia mana? Huruf benda dia dekat mana? Jannatin ni benda dia dekat mana? Jannatin amanna annasu minna. Okey, jadi huruf gunnah dia kan, Mak Limah dah cakap kan huruf apa kan? Nampak tak kat sini? Tengok muka surat dia. Okey. Jannatin amanna annasu. Ini untuk huruf apa, Akilah? Untuk huruf apa? Nun. Nun syaddah. Okay. Ini adalah contoh nun syaddah. Boleh, Mariam? Ishak, Afiq, Iman. Okey, yang kedua huruf mim. Okey, huruf mim. Apa perkataan yang pertama? Ifah. Apa? Perkataan yang pertama. Contoh perkataan yang pertama mim. Ni, apa dia? Fa'amma. Fa'amma. Okey. Yang kedua. Ummatukum. Yang ketiga apa dia? Siapa ni? Khalis. Apa contoh yang ketiga? Ha? Khalis. Mana Khalis? Afnan Damia? Siapa Naruto Legend tu? Afnan? Yo. Ama Naruto Legend. Yang ketiga. Iman. Iman, apa contoh? Siapa Naruto Legend tu? Ya. Voice code. Ni. Wah. Ini apa? Amar lah. Amar. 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 Ni. Okey, yang ketiga. Summa. Mimma. Fa'ummuhu. Ummatin. Okey, jadi kat sini mana huruf gunnah dia dalam kalimah ni? Farisha, yang mana? Dah, dah tukar nama dah. Pak Amma ni, mana? Apa huruf gunnah dia? Ha? Apa nama gunnah dia? Ni, Fa'amma ni. Apa contoh dia? Apa contoh guna dia? Ni huruf mim kan? Betul tak? Jadi kat sini Fa'amma. Apa contoh dia? Fa'amma. Kat sini apa huruf dia? Huruf mim. Okay. Tanda. Okay. Akak ni faham tak? Dengar tak Mak Limah punya suara?
Dengar tapi ada campur suara lain yang bunyi bising. Ada soalan tak? Ada. Ada. Ha? Ada. Tak ada ya? Okey tak apa. Kalau tak ada. Tolong buat muka, tolong baca muka surat 22, 23. Okey. Sampai 26. Okey. Okey. Muka surat 22 sampai 26. 22 sampai berapa? Sampai 22 sampai 26. Okey. 22 okay, sampai 26. Doktor akan datang, kita sambung balik. Okey. Okey, jadi sebelum habis, kita baca doa dulu. Kak Imah. Ya. Yeah. Buka TV kita buku teks. Buku teks. Kena buang. Buku teks. Kena sampai 26. Okey lah. Okey, baca doa. Homework tadi muka surat 22 sampai 26. Muka surat 22 sampai pukul 10. Muka surat 22 sampai 26. Buku teks. Buku teks. Buku teks. Aisha, buku teks. Buku teks. Buku surat teks. Bala, bala. Itu saja. Terima kasih semua. Assalamualaikum. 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 Bila nak bayar? Assalamualaikum. Bila jumpa kat WhatsApp? Jumpa kat WhatsApp tak? Assalamualaikum. Dah. Bye bye. Bye. Assalamualaikum. Bye. Bye.